Okay, assalamualaikum Mama Handsome, Zami Mama. Depan Mama ni alert. Kita ada di Dungun. Kat sini ada resort chalet. Chalet lah. Nama dia YY Gemilang Beach Chalet. So, kopi kita nak minum semua daripada dia bagi lah. Kalau kata kita menginap kat sini kan, boleh main ambil kat sini. Freedom. Macam dia kata tisu dan lain-lain. Mama pun tak sure sangat. Tapi ni macam tak apa-apa penting lah. Okay, yang nama-nama bilik, bunga kiambang, macam bunga lah, bunga tanjung, ni bunga apa, cempaka. Namu yang hujung, yang hujung ni nombor 12 ni motor mamu. Okay, ni load dah, ni load. So ni bilik mamu, yang hujung ni untung lah kita boleh bawa motor sini sebiji ataupun bawa double stand 3 biji, tepi tu pun boleh bawa. Okay, view dia. Jom kita tengok belakang hotel macam mana rupa. Nak atas rumah tumpangan tak? Okay, ni bahagian belakang dia. So kalau kata kita nak bubuh motor di belakang pun boleh, cuma dia orang berwire tak gini lah. Kalau kereta penuh, tak tahulah macam mana situasi kan. Okay, share kat abang tadi video. Alhamdulillah lah, resi ada membawa sponsor. Okay, bukan sila ni sponsor, ada kawan daripada Sri Kelompok Suria. Sagi nanti Mamu review kedai dia. Okay, ni bilik yang Mamu dapat. Gelap, buka lampu. Okay, buka lampu. Dia dah bagi iron board siap-siap. Iron, dah pop plug. Ni nak cerik ayam.